Saya ingat ada dua soalan di sini. Apakah cara untuk berkhidmat untuk ibu ataupun untuk bapa sekira kedua-duanya sudah tiada? Masya Allah. Soalannya baru saya jawab. Ya, ada seorang lelaki datang kepada baginda Rasulullah SAW dan bertanya, ya Rasulullah, adakah amalan yang boleh saya lakukan bila orang tua saya tiada? Kata Nabi, pertama adalah salat. Yakni kalau orang tua meninggal dunia, yang lebih layak untuk menjadi imam adalah anaknya. Yang lebih layak untuk menjadi imam. Kalau tidak, anaknya lah yang mewakilkan kepada sesiapa yang dilihatnya sesuai. Yang kedua, mendoakan kepada orang tuanya. Mendoakan kepada orang tua ini seperti mana doa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, rahmatilah kedua orang tuaku seperti keduanya telah merahmati aku ketika mendidik aku di masa kecil. Ini jangan lepas. Para ulama ada mengatakan bahwasanya digalakkan untuk membaca doa ini untuk orang tua, satu selepas sholat, yang kedua selepas adzan. Apa sebabnya selepas sholat dan apa sebabnya selepas adzan? Di antara waktu yang mustajab yang dilalui oleh seorang muslim adalah selepas sholat. Oleh sebab itu digalakkan di dalam sholat itu berdoa. Dan doa selepas sholat menepati waktu mustajab. Maka diambil peluang waktu mustajab untuk berdoa untuk orang yang teristimewa bagi kita. Tiada lain adalah orang tua kita sendiri. Yang kedua selepas azan. Selepas azan, baginda bersabda, baina adhanaya, dalam ad-du'a baina al-adhan wal iqamah la turad. Dalam hadis Nabi, doa selepas azan atau di antara azan dan iqamah adalah doa itu tidak ditolak. Maka diambil masa antara azan dengan iqamah yang di situ adalah waktu mustajabnya doa, kita juga berdoa untuk orang tua kita. Oleh hadza menjadi amalan para salihin bila berdoa selepas azan, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatul qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilatul fadilah wa syarafad darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta rabbaghfirli wa liwalidayya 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 warhamhuma kama rabbayani shaghira. 5 kali. Rabbaghfirli wa liwalidayya. Ya Allah, ampunkan aku dan kedua orang tuaku. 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 Rahmati keduanya seperti mana keduanya mendidik dan menjaga aku di masa kecil. Ini mendoakan kepada orang tua. Yang ketiga, menunaikan wasiatnya. Apa wasiat orang tua sebelum meninggal dunia? Apa kebiasaan amal yang dilakukan oleh orang tuanya? Kalau sedang membangun masjid tak siap, anaknya siapkan. Kalau di masa hidupnya suka bantu orang, diteruskan perbuatan yang baik orang tuanya itu. Atau wasiat dalam bentuk tulisan. Dia berwasiat karena ditunaikan. Jadi wasiat ini berupa wasiat tulisan yang ditulis oleh orang tuanya, ditunaikan. Atau kebiasaan amal baik yang dilakukan oleh orang tuanya, diteruskan oleh anaknya. Itu bahagian daripada bakti anak kepada orang tua yang sudah tiada. Yang keempat adalah menyambung tali silaturahim yang tidak dapat disambung kecuali dengan keduanya. Maksudnya, siapakah kerabat ayah dan ibu kita? Siapakah sahabat handai ayah dan ibu kita? Setelah tiadanya kedua orang tua kita dan kita menjalin hubungan dengan sahabat ayah, sahabat ibu, kerabat ayah, kerabat ibu, menyambung tali silaturahim kepada mereka itu karena mereka ada hubung kait dengan orang tua kita, itu adalah bakti anak kepada orang tuanya. Di antaranya adalah bersedekah atau berwakaf untuk orang tuanya. Seorang sahabat Nabi datang kepada Nabi, ya Rasulullah, ibu saya meninggal. Kalau dia masih hidup, dia
suka bersedekah. Adakah saya boleh bersedekah untuk ibu saya? Kata baginda Rasulullah, ya. Maka sahabat tadi mengatakan, aku bersedekah ini untuk ibu saya. Ada berkenaan dengan bagaimana berbakti kepada orang tua setelah ketiadaannya.